Nanni nama gargaru sakuma sinbetan tironni nama gargaru timmo sibonsa sibonda bai enti bona wa enni godu hunde tingammadan yeroni milkai tidi tangammade jal qabagaru yeronamni arrafsuni commenti jalade me yerollan bai en aranturian garu inni nan tiliman yesi wankre ke same maf na maf jette cinqam tabaqa wa itrenya ke jiradu nan jadanian yeron kasjedu la jada baqa na maf taun na ma gammachi su na ma dukpate gargaru na ma hunde wa na kasib sagammachi saisa No, but it's a Gabi Kambra, Sagandaku, where he was a Musa TV. And I was in the lab, one by Nasanera. Sagandaku was a Master Gamma. Sagandaku, where he is Hakao, you and by eight to Kungamba, the Kaka of Bolititi. Yeah, come much you can go by it. If such would have metally, the rain of the market is a giraffe. We can have a canoe to scan out to Malay, a couple of it and a politician. Can out to Unga, you know, Titola, Akimida, Malay, Garabramo, and Miss Munam Nitoko. When this is in which you come down with that. Oh, but it's come go by the Dariani, had a manakaba, had him and asking Moan, a Casirati, and Tiny Gujat at Italy Yadan. I'm of a Kenyapi, a Slingale, Romanata, Oda Kesta, Livy Lakurifatu. Asyik kata kan awal hati mana sahaja isap diribat abdi mana isap, kunum tinu mana kesas masuk hati gudang kan kepala maju bujur aja cura, mana kesas, bahkan kata tinu, an hati mana, hati mana mubarak, an kami kau tinggi, akar bertumbuh kan kau tinggi, jadi sekian saat ini kita, hati mana mubarak, bai egal teh pacun ini dah, esok ni nak egal teh pandang, egal tu mizaya. Mubarak, kot. Ada mana mubarak pun ada titi, Samira. Binti duit Samira ya amti. Bota. Aye. Bota lah, malu boleh tiada kot. Aye. Ega. Muraka ayu. Boleh tim mubarak. Samira, cuma saya dah benda berani. Galatomi. Ikan si mubarak ki wahi ada mana sah. Galat ada wang kabubi duba bama nama. Ada mana cium tujuh tiada mana tujuh tiada ni. Mubarak lewan duba duka bicara nak kenal jauh. Mubarak biru betul abi. Isa namni warasa ada mana sahaja juyo kimo ada mana sah. Tiwa ada balut tuh ni. Isini bet. Wan isini bet ni. Hatta fold dulu kesan lati fold dulu warna media lati tipsu beda. Dokara biru baju lagi, hundul tiga seni itu, hara mana kan andra food eh, biji Inggrisi tiru te, jalan terus di terus sekejap rata, media kan ada terbun si malah, hara mana isi andra food eh, biji Inggrisi tiru te, sergi budak orang ni food eh, karena ni ada ni timbe, timu ma, yero kini la borat, entah kes jadi la diga ba, ada boleh tinggal lembeti. Yang orang lekis sah kita rata si rawal punya, kerana Inggris itu lebih dek, animo imma jolleli biasa ni lebih, imma jolleli biasa cerun lebih u, gak tu ko isinis lupun jalan, tapi okey mo am raga bawa orang ni sejuta, isin je cut, yang orang lekis sah, bahaya ni pada tu le, jolleli biasa jiran so umat orang orang teh teh county lagi, mal lekau le tika bu, yang orang lebih izin tu le, yang orang nak hendak mudi je teh, anuar jiran jolleli Saudi jiran, tu mana tu jiran. Gedung kita ni jauh semua tu batera tu ni. Ia runa kita muka bawa untuk kita abad hejat ke. Juga ada hakak abdi. Anak tim mau lalu masa tahu, begum masa tahu. Sunnuai lubut. Jalan maaf anak si walin nasun ni. An dalam saat ini kita tiup tu siapa? Baca sana nanti ke isai. Live juga labu. Jole lebih asa naik juga. Alhamdulillah jalan mereka isah. Beri mili nila mau tika be. Umat asana garini ye komersial kantan. Kandu ejra, kambu ejra, kambi tanggudar lagi ejra. Yerosan ecuh lah. Bukan gudah kan ini nunggu mehada mana kosan awal jinin. Yerosan ecuh ecuh lah. Yeron na sendamu kawan. Dalaga kerana. Asih mufallah sana. Galan ecuh lah. Wah ma argan lagi. Samiran,
ada mana aku tadi, ya orang kalau es, ada enggak dalam masamira hure, nama saya Jaya Torba, aku semua jumlah ni muncul di sahaja lembaga Libya, aku semua Saudi, mata anda dapat PJ ko, garis Saudi mana dah kesat, garis Libya, garis sudah itu, dapat susi, astaya ya orang ni Yusana, garis biru bocorlah, kini nu thul nargin, oleh bulu jalan mana tu kesetnya, salon ini bagaikan rambula, aci iya Libya lah, asi iya, isi je kuli se, asbe, isi ni mu, kelas ini iste. Malif atau bahmana aku tu malif tu kelas kita sekarang macam ni mal ya ada kerja gua ada korang lagi yang beku isi no berarti beku anggaru galat aku dengan kabafi tujuh beku isi tu jadi korang lagi. Waktu konsiliasi dah mube para guru itu kita yang mencetak kau tu aku makai kena wahai mana kerana mukuran jika le nama cik yang kamu ilkan yang kamu Hada mana miskin aku baku majanti teta Eropa itu sah. Injara tapi itu. Isi sah wajib ke gentine. Gawa cint dem tu anasi sah ida faham. Abdul sah faham boleh tu lega. Isi nubra dem tu kan utulah siwan ne. Mencari orang tu margo di. Miran aku te. Tumte. Irgio tak taga dah aku kan ambil tu juru teknologi gudan ne. Irkan fitin boleh si te. Afan itu. Jadi risa tu injara. Gawa kan aku akan go tu duit. Anibat dekat dulu isi miti anak dulu jadi boy. Kalau tak ni dah dapat. Eh nanti nak kata nanti jadi boy apa ni dah. Cuma ni rian satu. Tapi dia jatuh dalam isi kedung balap. Jadi ni kerana. Tapi dia jatuh jatuh tu baru angkat tiada. Cari tak kah? Tapi si jatuh jatuh tu. Kuno angkat tiada itu. Irka akomte, arka rasa kumte. Afan ufi kaitat boleh te na tu ti jere boh awe ta Rabbi kafuru rahimi ta isi jadi orang malah opsi yang gak kali isi ni dua teh awalan yang garan ini tabrafu. Tama boleh tuh miran gede biaya kita ti jiran mereka okin gak cani okin bithani miran gede kopi itu dura itu ti fendigo jaman erga sih tak kopi erga itu ti babu ragai ti si Baso go teh kenitif keruan. Apa ni tu saya rabai baso lagi malakan. Yo beremuk tu rabai. Angkasa ni tawar ubi dengan kita. Apa aku kata tu boleh teh titi tufdura. Tadi kopi ni teh baka betul baru sih kerja tu rabai sih kerja rabai umur sih hatur sih tu jadi cula. Agaknya mula baso lah kita tu rabai ni bas. Gama kan ani, jawab tu ni, kerana tu kita dah jadi tanya. Naga kan itu. Mubarak, terus saya kelihatan dah jadi roti. Gati sini kapalaru. Beri kami hatta aman tu pun dia. Isni saya kelihatan uff nuhi, anas dah balat. Jadi you, hatta mana aku sih bi alat ini mulai. Tapi, saya kena jadi lagi. Biro, isi kenun abu koran, isi tapi. Sana makan mu, isi kan adalah di kelihatan petir. Isini mu biro nak kenit mu jalan macam ini. As mulai jadi lah. Kuman ni pun, kena naga tam pun. Nama kita akan asli ni kepala rumah nasi. Mulai sekarang tadi kau kan, nama tu kau dah yang ni. Hanya sokong juga macam sebiar leh rahu jiza. Mari leh cuci tuh tuh ini. Grafun rat, hormon. Macam kita tuh mana?